Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tas'alaina rahmataka wa isra' alaina bi'azami rahmatika ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Okey. Bila dekat rumah, sebelum belajar, kita doa. Jadi, supaya Allah mudahkan kita untuk ingat apa belajar. Sebab dia nak belajar ni, dia akan, oh, siapa yang bunyi tu? Biasalah kalau nak belajar ni, syaitan dia tengah awak kan? Dia akan membisikkan kata-kata untuk awak tidur. Okay. Semangat semua eh? Cicik muka semua? Semuanya dah ngantuk, cicik muka. Okay. Jadi cium macam ni masuk. Okay, jadi sekarang ni semua orang ada buka aktiviti. Okay, bolehlah buka suara awak. Tapi kalau rasa macam bising, nanti tutup suara tau. Kalau macam adik nangis, kenapa tutup suara sendiri? Sebab awak dah besar kan, boleh kawal sendiri. Okay, kita akan bincang tajuk ni sebab kadaran. Sebelum tu, siapa rindu nak pergi sekolah, angkat tangan. Tak ada ke? Oh ada. Oh, alhamdulillah ada buat rindu. Awak doa lah supaya kita boleh pergi sekolah nanti kan. Mana tahu dah jenang boleh pergi sekolah nanti bulan 8 ke. Okay, sekarang ni saya akan kongsi dekat sini ya. Okay, nampak tak? Nampak. Okay, muka surat 24, 64. Bagi yang dah selesai, nanti awak tanda jawapan yang betul ya. Okey. Jadi untuk soalan yang pertama ya, muka surat 64. Tajuk nisbah kadaran, sepatutnya awak dah set semua tapi tak apalah mungkin ada yang tak sempat buat. Okey, untuk soalan satu, jawapan dia apa? Soalan satu jawapan dia? Nombor satu tadi B. Jadi okay, Q D. Lebih daripada T. Apa tu maksud tadi? Ni. Yang 2 ni T. 3 ni Q. Jadi Q lagi banyak. Okay, soalan nombor 2. Berapakah nisbah guna A kepada kulit hitam? Berapa dia apa? A. A, ayam. Okay, soalan 3. Berapakah nisbah guna kepada jumlah? Jumlah ada berapa? Jumlah 10. Jumlah 10. Jumlah dia apa? A. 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 3 nisbah 10. 3 nisbah 10. 3 kepala 10. Soalan 4. Berapakah jumlah? Jumlah 10. Nisbah berapa? Nisbah 7. Jawapannya? 10 kepada 7. D. D. Kena tak sabar. Jawapannya D tau. D tau. Nombor 6. Jawapannya apa? Oh. Ali. Ali kepada Kisan. Ali 5, Kisan 4. Jadi kalau 5 kepada 4, Kisan 5 per 4. Jawapannya C. C. Awak nampak tak tulisan salah tu? Nampak. Nampak ya? Nampak. Cantik tak tulisan? Nampak. Cantik kan tulisan Zaza kan? Cantik. Boleh lah. Boleh lah. Eh cantik ni. Alah dia pen. Okay. Akhil tu pakai pakai tu pun ada masuk balik. Okay. Akhil. Akhil sama yang kita sampai. Soalan 6. Berapakah nisbah kesan kepada jumlah? Jumlah berapa? Jumlah. Jumlah umur. 9. 9. 9. 8. Betul. Ni okay, soalan 7. Ha, apa ni? Itu saya tahu. Itu saya tahu. Itu apa? Lembu. Lembu. Lembu dengan kambing. Kambing dengan kambing. Okay, 128 ini 72. Jadi sekarang lembu ni 128 kepada 72. Okey, mudahkan.
Awak bahagi dua, bahagi dua, bahagi dua. Lapan dia? Lapan dia. Empat per satu. Empat kepada satu. Empat per satu. Okey, seterusnya. Dah, eh? Empat 35. Siapa tertinggal bagi tahu? Okey, empat 35. Tadi siapa dapat markah penuh 8? Kan? Oh, bagus. Alright. Satu. Buku saya 64. Bang, bagi Fauzia kepada Sulana. Senang ni, siapa bang? Ni. Ni berapa? Itu, sorry, soalan 8. Berapa kali sebab kamu kepada jumlah di sini? Eh. Jumlah tadi 130. Jumlah tadi 130. Eh. Okay. Kambing nanti 32 kepada kepada berapa? 100? Kepada 28. 160. 60. Awak kena mudahkan. Bahagi 2, masih bahagi 2 lagi sampai dapat nombor 4 lagi. Speaker siapa yang macam ada gangguan suara? Ada bunyi macam crack. Okey, jadi jawapan dia 1 kepada 5. Kepada 5. Jawapan dia A. Okey, seterusnya soalan 9. Fauziah kepada Sulana. Fauziah berapa? Fauziah 5. 2. 5, 2. 52 T. T. Pada 2. Jumlah berapa? Jumlah 7. 7. 2. 2. 7, 2. Okay, seterusnya soalan 9. Isi padu oren 2 kali ganda. Okey, maksudnya sekarang oren banyak. Orangnya sebelah sini besar. 2 kepada 1. Boleh eh? Siapa betul angkat tangan? Boleh. Okey, bagus. Bila kata orange 2 kali, maksudnya orange lagi banyak 2 kali ganda. Jadi orange lah 2, apple 1. Right. Next question. Soalan nombor 12. Soalan nombor 12. Rashid ada 5 pasang pen. Juliana ada 2 pen. Juliana 2 batang pen. Daripada Rashid. Lebih daripada Rashid. Okey, Juliana ada berapa batang? Oh. 7. 7, betul. Sekarang dia nak Rashid kepada R kepada J, jadi sekarang R 5, Juliana 7. Jawapan dia D, laju. Okey, 13. Isteri ada RM5, Jasmine RM2. Isteri memberikan RM1 kepada Jasmine, berapakah nisbah isteri kepada Jasmine? Okey, sekarang Y kepada J. Sekarang Yusri RM5. Isteri. Yusri ada RM4. Jasmine sama RM3. Tiga. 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 C. Okay, soalan 14. Okay, kita tinggal separuh masa. Kita akan buat jawapan ya. 14 jawapannya B. Bola. Tanda. 15 jawapannya A. Apple. Okay, next question, Chris. 13 apa saja? Ha? 13. 13, C, Nacing. Boleh? Lima kepada tiga. Okay, lima kepada tiga, betul? Nombor dua. Satu per lima. Satu per lima. Tujuh per empat. Tujuh per empat. Lapan per empat.
8 kepada 3, betul? Okey, soalan 3. 3 kepada? 3 kepada 5. Okey, betul. 5 kepada? 5 kepada 8. 8 kepada? 8 kepada 3. 3. 3. Okey, nombor 4. Jumlah ada berapa? 7. Jadi sekarang lelaki kepada dia jumlah. Lelaki ada 5. 5. Ada 7. 5, 7. 7. 2, 3, 4, 5. Dah ke? Dah. Okey, muka surat 67. Soalan 5. Arif tinggi. 5 Arif. 5 kepada 9. 5 kepada 9. 5 kepada 9. Ini tak jawab lagi. Okey, sekarang soalan 6. Dia nak Daniel kepada 9. Sekarang ni kakak dia ada berapa? Kakak dia 4. 4 keping. Daripada Daniel. Lebih. Berapa? 3. 2 tambah 4. 3. 7. 7. 3, 7. Daniel 3. Kakak ni lebih 4. Tambahlah dia 3. Daniel sekarang 3 kepada. Okey, kita ada Afi masuk. Ketua kelas awak baru masuk tu. Apa? Ketua kelas awak baru masuk tu Afi. Okey, kita pergi soalan 7. Okey, soalan 7. Nombor ustazah. Kenapa? Nombor salah. Masih soalan. Sorry, saya sebut jumlah. Bukan 10 ke? Bukan 10 ke? Ya, 3 10. Hai, lawan dah bangun. Jangan, tak dengarlah. Tak dengar ya. Okey, saya ambil dia. Tenang pun. Ada speaker siapa entah ada problem sikit ada bunyi. Okey, betul-betul soalan 6 jawapan dia 10 sebab dia nak jumlah. Okey? So jumlah Daniel ada 3, kakak dia ada 7 jadi 10. Okey. Siapa yang ada soalan nanti buka speaker sendiri dan bercakaplah ya. Okey, untuk soalan 7. Alah bosanlah cakap seorang-seorang. Bukalah speaker awak. Sila bercakap soalan 7, apa jawapannya? Soalan 7, Wayhong ambil 2 biji manggis. Wayhong ambilkan 2 biji manggis pada Farah. 8 kepada 7. 8 kepada 7. 8 kepada 7. Siapa betul? Saya. Siapa tak buat? Yang tak angkat tu tak buat tu. Okey, 8 kepada 7. Okey, soalan 8. Okey, soalan 8 ni jawapan ni 900. Siapa betul kat tangan? Seorang. Okey, maksudnya yang lain salah. Jadi sekarang ni kita baca soalan. Dia ada di bawah menunjukkan lelaki. Untuk perempuan juga ditunjukkan. Okey, tengok soalan kat sini. Cari bilangan. Awak tengok depan je, tengok soalan tunjuk ni. Cari bilangan kasut perempuan di tiga itu. Tengok depan je, nanti saya bagi masuk untuk awak tulis. Sekarang dia kata nisbah 38 ni ialah lelaki kepada jumlah. Okey, sekarang lelaki kepada jumlah sama dengan 3 kepada 8. Sekarang ini lelaki 540 pasang kasut. Bila lelaki 540 pasang kasut, okey. Lelaki 540 ni untuk 3 bahagian. Jadi sekarang dapatkan satu bahagian terlebih dahulu. Satu bahagian sama dengan 540 awak bahagi dengan 3. Okey. Bila awak bahagi dengan 3, awak akan dapat jawapan 180. 180 bilangan kasut untuk satu bahagian ya. Awak dengar saya terangkan. Sekarang ini dia minta bilangan kasut untuk
perempuan. Untuk perempuan sekarang, tengok di perbahasan. Perempuan ada 8 bahagian. Jadi untuk dapatkan bilangan perempuan, 8 darab 180. Azah. Eh, bukan ini jumlah. Jumlah, sorry. Bukan, ada salah. Salah. Ya. Ada salah. Bukan. Perempuan, apalah Azah ni salah-salah cakap ni. Perempuan sekarang jumlah 8 kan? Ha, thank you Adib. Jumlah 8. Jadi sekarang 8 tolak 3 sama dengan 5. 5 ini nisbah bagi perempuan. Okey? Jadi sekarang perempuan sama dengan 5 darab 180 sama dengan 900. Okay, thank you Adik. Yang lain boleh tulis? Okay, tulis dulu. Tulis daripada atas ni sampai bawah. Tulis daripada nisbah ni. Okay. Faham tak? Terduduk cantik ni. Okey, boleh tak? Okey, buka speaker yang dah tu. Dah. Dah? Dah. Faham ya? Dah. Okay. Untuk dapatkan satu bahagian yang awak kena faham betul-betul. Untuk satu bahagian, okey, jumlah yang dia dah bagi, bahagi dengan nisbah yang diberikan untuk dapatkan satu bahagian. Okey, siapa faham angkat tangan? Saya. Okey, muka tak ada. Ha, sekejap. Malu eh? Akin malu eh? Taklah. Taklah. Video rosak. Amir Zafri pun dah tak ada muka dah. Hmm, tak ada tak muka juga lah sini. Okay, boleh? Okay, seterusnya kita pergi pada soalan muka surat 68. Okay, soalan 68. Okey, jawapan dia 1 kepada 12. Siapa yang betul? Angkat tangan. 1 kepada 12. Salah. Jadi ingat kena terang lah ni. 11 kepada. Jawapan dia 1 kepada 12. Okey. Adik betul tak Adik? 1 kepada 12. Ha, dia nak nisbah. Nisbah yang perempuan. Siapa yang betul angkat tangan? 1 kepada 12. Ada yang betul ya? Okey, lamailah kita bincang ya. Tapi awak kena jawab tau. Saya tanya awak jawab. Saya 11 kepada 22. Okey, sekarang jumlah murid di dalam buah ialah 1/3 daripada Dewan B. Okey, untuk Dewan A 1/3. Masa sekarang Dewan A ke Dewan B yang banyak? Pada yang Dewan pertama, B. A ke B yang banyak? B banyak. B. B yang banyak. Okay. Okay, sekarang ni bilangan murid, nisbah bilangan murid di dalam dewan A. Dalam dewan A, nisbah dia 3 kepada 1. Untuk dewan A, nisbah dia ialah 3 kepada 1. Ini nisbah bagi lelaki kepada perempuan. Okey. Sekarang ini jika jumlah murid B, jika jumlah murid B ialah 132. Jadi B sekarang murid B ialah 132. Okey, murid. Cari nisbah bilangan murid perempuan di dalam dewan A kepada murid dalam dewan B. Ha, okey. Jadi sekarang ni, pergi kepada isi yang pertama dulu. Pertama dulu. Awak kena buat macam ni. A kepada B. Eh, sorry.
Dan kita nak tahu sebab kita tak ada. Satu per tiga B. Betul tak? Daripada yang pertama ni, daripada yang pertama ni. K adalah satu per tiga daripada jumlah murid di dalam Dewan B. Daripada sejarah. Ini K. Satu per tiga darab B. Jadi buat satu yang pertama A sama dengan satu per tiga. Okey, daripada sini bermaksud A kepada B sama dengan dah. Okey, A dengan dah. B, siapa tiga, siapa satu? B tiga, A satu. Okey, A satu jadi B tiga. Okey, jadi sekarang ini berdasarkan fakta yang diberikan, dia akan murid di dalam Dewan B. Okey, B ni nilai dia 132. Okey. Untuk dapatkan murid dekat bahagian A, ini tadi 1/3. Jadi ini 4 bahagian. Jadi untuk dapatkan murid bahagian A tadi, untuk satu bahagian berapa? Untuk satu bahagian berapa sekarang ni? A ada 132 kan? Okey. 132 bahagi dengan 3. Awak akan dapat 44. 44 okay. Orang murid. Itu ialah bilangan murid pada dewan. Ini murid pada dewan A. Okay, murid itu semua. Ini satu perlukan. Okey, sekarang kita nak murid perempuan di Dewan K. Murid perempuan tiga kan? Lelaki satu. Okey. Sekarang ini, empat bahagian ni, 44 orang murid. Okey. Bahagian bahagian kita. Dari satu bahagian dulu. Sama dengan 44 bahagi 4 sama dengan 11. Jadi perempuan sama dengan 11. Perempuan sama dengan 11. Oh ya. Okay, perempuan sama dengan 11. Perempuan sama dengan 11 murid. Okay, jumlah murid dekat B berapa? B 100. Jumlah murid 30? 132. Haa. Oh, memang dia nulis. Okey, jadi sekarang soalan yang dia nak, murid perempuan dekat dewan A kepada jumlah dewan B. B. Sama dengan 11 kepada 132. Okey, okay, sekarang saya faham dah ni. Tulis tu dulu. Sekarang kita nak kena buat apa? Sebenarnya awak tak perlu kecilkan, tetapi kalau awak tak kecilkan pun boleh. Faham tak? Okey, siapa yang tak nak kecilkan tak apa, itu jawapan dia. Sekarang ini, kalau nak mudahkan lagi, kena faham diri sebelas. Okey, bahagi 11 awak akan dapat jawapan 1/12. Alright. Dua-dua jawapan tu akan diterima. Okey, salin dulu. Kita tinggal 10 minit je ni. Jawapannya 1/12. Ha. Oh. Okey, tapi kalau awak tulis 11 sebagai 132 tu boleh tau. Masalah. Soalan macam ni dia susah sikit. Tapi nanti sebelum dengar awak akan dikubahkan soalan macam ni. Okay? Tapi si betul yang sebelum. Tak apa, yang dah faham sikit tapi aku buat lagi kan. Ini soalan kebat lah ni. Okay, sekarang senyum dulu kalau nak ambil gambar. Senyum. Akhir muka, akhir kalau nak ambil gambar ni. Ada. Okay, keluarkan muka. Okay, senyum. Okay, lagi sekali. Sama sekejap.
Dia senyum. Eh, apa muka Fitri sekali? Lagi sekali, senyum-senyum. Eh, senyum betul-betul. Muka awak nanti masuk Instagram tau. Senyum. Instagram sekolah nanti. Okay. Okay, saya nak simpan ni. Okay. Okay, Sazah akan bagi jawapan untuk soalan lepas tu. Awak saya lagi. Cepat tau. 8 minit je. Apa jadi ni? What's going on? Can you see this thing? Okay, muka surat 68 tadi kan? Alright. Yang dua, jawapan dia ialah Tifa 4.4 liter. Saza akan terangkan nanti kalau ada masa untuk soalan ni. Okay, untuk soalan 69, nombor satu, di dadu donkey. B, ball. C, A. Nilai kepada 16. 16. Nilai kepada 16. B, 16 kepada 25. D, 7 cm. 7 cm. Boleh? Boleh. Nombor 3, 9 kepada 16, 16 kepada 25, nombor 4, 7 cm. Nombor 3 apa tadi? Nombor 3 ni, 9 kepada 16. Untuk soalan 3A, 9 kepada 16. Boleh eh? Okay, saya terangkan satu soalan yang tadi tu. Siapa tu? Dia rela kena balik. Dia bunyi jas apa tu? Comel je bunyi tu. Banyak ke? Tak apa, comel je. Cinderella balik. Awak tahu ke dia Cinderella? Jam Cinderella kena balik. Tahu. Okey, untuk soalan dua ni senang. Apa betul ni kata ni? Tak ada yang betul ni kan? Saya dapat 400 ml. Ah, itu betul tapi dapat ni. 400 ml tu. Okay, sekarang ni ada bekas C, ada bekas D. Okay, 1 liter ni dia tuang. Jadi dia tuang, ratio bekas tu benar 5 kepada 4. Okay. 5 kepada 4 adalah untuk 9 bahagian. Okey, sekarang bekas tu dia tak tuang semua. Ada baki 280. Bila dia baki 280 bermaksud daripada 1 liter tu sama 1000 mililiter. Okey, mililiter tolak 280 mililiter. Dalam bekas tu hanya digunakan sebanyak 720 mililiter sahaja. Okey. 720 mililiter adalah tempat bagi. Okey, bagi bika C, C dan D ni yang masukkan air 720 mililiter. Jadi jumlah ini ialah 9 bahagian. 720 mililiter bahagi 9. Untuk dapatkan 1 bahagian. Okey. Jadi jawapannya ialah 80 mililiter. Soalan minta isi padu bagi lokasi. Si berapa bahagian tadi ni? 5. Jadi darab dengan apa? Hello. Oh, jawab. Ya, darab dengan yes. 80 darab 5, 80 darab 5. 80 darab 5. Okey. Oh. Awak akan dapat 400 from this. Nah, lepas tu bagi 1000 dalam liter. So divide by 1000. Jadi bahagi dah 1000. Okay, bahagi pun tak apa. Terus buat ni 4.4. 4.4 liter. Okay, settle. Senang je ni. Okay. Dia sama macam nisbah juga. Yang pasti pertama sekali dapat satu bahagian.
Okey. Dah ke? Siapa yang dah dah tanyakan? Yes, memang betul. Memang betul. Kita tunggu Ariana dengan Zafri. Sorry. Follow. Ya. 3 minit. Dah Ustazah. Dah. Ayo tunggu Ariana lagi. Okey. Miro dah? Dah. Okey, dah bagus. Sumaya ada di tempat lain nampaknya. Tapi Sumaya tempat lain kan? Dah. Bilik lain eh? Ustazah dah. Okey dah bagus. Okey itu je saya nak bincangkan soalan di sebuah kadara untuk hari ini. Okey, sebelum kita habis, kita tinggal lagi 3 minit. Ustazah nak bagi tahu bahawasanya pentingan bilik darjah masih lagi ada tau. Jadi siapa yang datang ke Zoom Ustazah, awak akan dapat lebih satu markah dari kawan yang tak datang. Kawan tak datang tu, sepatutnya dia kena datang kan. Sebab kebanyakan kawan awak ada handphone, betul tak? Saya tak betul tak? Handphone. Yang tak ada handphone sendiri hanyalah rakyat, betul tak? Yang Ustazah tahu tak ada telefon sendiri, Raya seorang ke? Yang lain semua ada handphone. Hello? Hello? Dengar tak? Dengar. Dengar. Jadi, kawan-kawan yang tak datang tu, Ustazah tak datang, tak akan bagi satu mata ekstra. Okey, faham tak? Kita punya pentaksiran bilik darjah ada lagi. Awak paling banyak 6 markah. Okey? Jadi, sentiasalah datang ke Zoom. Pernah cikgu awak ni buat tak kena datang. Kalau tak dapat datang, bagi nak tahu dulu awak. Jangan penyakit ni, silah Ustazah minta maaf. Saya hari ni nak dapat benda ke, pergi ke mana ke, bagi tahu. Okey? Okey, ada soalan tak nak tanya? Tinggal sendiri lebih ya. Okey, Ustazah bagi masa kalau awak nak berbual dengan awak. Apa lah berbual sebelum Ustazah tutup. Malu ke perempuan 3 orang ni? Siapa kenal? Hai, tak kenal. Tak kenal? Apa khabar? Apa khabar? Khabar tak nampak. Awak tak ada, tak ada main apa ke? Main ni. Hidup sim. Selamat pagi dengan saya. Kalau tak saya tanya soalan ni. Alamak, Adi sihat ke? Alhamdulillah sihat. Oh, okey. Nanti kita akan buat kelas ke atas tau. Kelas awak ada pentaksiran juga. Ustazah kena bagi markah. Jadi kita buatlah pentaksiran guna Zoom ni lah. Macam mana TKRS tu? Okey, kita ada satu hari kot.